sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat ihsan kebajikan, memberi bantuan kepada kaum kerabat, dan Allah melarang daripada perbuatan keji, mungkar serta permusuhan. Dia memberi pengajaran kepadamu agar kamu dapat mengambil pengajaran. Innallaha ya'mur, sesungguhnya Allah menyuruh, memerintah. Dan suruhan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah mempunyai satu makna bagi mereka yang disuruh adalah wajib untuk taat kepada suruhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang namanya perintah, kalau dilanggar maka akan dianggap derhaka kepada perintah yang sudah diperintahkan kepadanya. Bergantung kepada siapa yang memerintah akan kita melihat kedudukan nilai besarnya tanggung jawab isi perintah itu sendiri. Kalau perintah daripada orang biasa maka tak akan menjadi satu masalah yang besar. Tapi kalau perintah datang daripada bos atau daripada big boss ataupun daripada atas lagi, semakin tinggi orang yang memberikan arahan, semakin besar itu kualiti arahan itu. Walaupun kita pun tak suka kadang-kadang, tapi namanya perintah datang daripada atas, orang kata ini wahyu dah turun, so tak boleh untuk diubah. Padahal manusia biasa juga yang mungkin salah, mungkin betul, tapi oleh kerana namanya dah perintah, dah order. Lebih-lebih lagi kalau dalam sistem ketenteraan, lagi kuat dia punya perintah. Kalau disuruh maju, apapun yang ada di hadapan dia tak maju juga. Apatah lagi perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yang manusia itu adalah lebih melihat kepada menganggap ringan kepada perintah Allah berbandingkan kepada perintah manusia. Innallaha, sesungguhnya Allah ya'muru, memerintahkan kepada kamu bil adli, untuk berlaku adil dan ihsan. Apa itu adil? Apa itu ihsan? Ada beberapa penafsiran apa itu adil, apa itu ihsan. Yang pertama, adil itu kalimat la ilaha illallah. Adapun ihsan, menunaikan kefarduan yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini tafsiran yang pertama. Tafsiran yang kedua, adil itu adalah kewajiban Allah, yakni kewajiban yang diwajibkan oleh Allah kepada kita. Adapun ihsan adalah perkara yang sunnah. Yang ketiga, adil itu adalah memberikan hak orang seperti mana kita memberikan hak kita. Adapun ihsan, mendahulukan hak orang berbandingkan hak kita. Itu makna yang keberapa? Yang ketiga. Mana yang keempat? Adil itu adalah sifat transparan yang ada di dalam dan yang ada di luar. yakni apa yang tersimpan di dalam dan apa yang terungkap di luar sama, yakni tak ada menyembunyikan sesuatu yang lain. Adapun ihsan adalah yang tersimpan di dalam lebih baik daripada yang dinampak di luar. Ada berapa makna tadi? Ada 4 makna antara adil dan ihsan. Keseluruhannya adalah makna yang baik dan benar, dan boleh dinisbahkan adil dan ihsan adalah mempunyai makna keempat-empatnya sekaligus. Intinya, seseorang itu yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala berlaku adil dalam makna yang pertama,
maka hendaklah dia adalah orang yang komitmen dengan kata-kata la ilaha illallah untuk tidak menjadikan bersama dengan Allah sesiapapun yang kita yakini punya kuasa Tuhan, bomoh ataupun siapa saja, untuk berlaku adil dan bersifat adil, menempatkan Allah sebagai Tuhan dan tidak menyekutukan Allah dalam keyakinan kita sedikit pun, termasuk dalam matlamat dalam ibadah kita tidak memaksudkan selain Allah. Dalam ibadah kita dia menyekutukan Allah. Ini ada beberapa gambaran bentuk menyekutukan Allah secara zahir, yakni menjadikan bersama dengan Allah Tuhan. Itu syirik yang jelas. Ada perbuatan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam keyakinan, seperti orang meyakini bomoh dan juga dukun mempunyai keupayaan mendatangkan manfaat dan mudarat selain dengan Allah Subhanahu wa taala, dan ada syirik dalam niat atau menyekutukan Allah dalam niat, yakni seorang berbuat ibadah mungkin pergi tempat-tempat yang baik, tapi dia punya nawa itu adalah untuk hal-hal selain dari Allah Subhanahu wa taala, baik untuk nak tunjuk orang, atau baik untuk mendapatkan pujian, atau inginkan untuk disanjung dan lain sebagainya. Maka adil itu adalah memaksudkan Allah melalui kalimat la ilaha illallah dalam keyakinannya, dalam akidahnya, dan juga dalam niatnya. Itu adil. Adapun ihsan adalah kefarduan yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala ditunaikan sesuai yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Yang kedua, maknanya adil itu adalah kewajiban, ihsan adalah yang sunnah. Allah menyuruh kepada manusia dua-dua sekali. Jangan cukup dengan berbuat wajib sahaja, walaupun itu disuruh oleh Allah, tapi tambahkan dengan ihsan, dengan yang sunnah. Jangan cukup dengan salat yang fardu sahaja, melainkan tambahkan yang sunnah. Jangan cukup dengan sedekah yang wajib sahaja, zakat ataupun nadar, tambahkan dengan yang sunnah. Jangan cukup dengan puasa yang wajib sahaja, tambahkan yang sunnah. Demikian seterusnya kewajiban yang diwajibkan oleh Allah tidak cukup dengannya kecuali menambahkan lagi dengan amal-amal yang sunnah yang lain. Di dalam ayat yang ketiga, adil itu adalah memberikan hak orang macam mana kita nak kita punya hak. Tapi ihsan memberikan hak orang terlebih dahulu, mendahului daripada kita punya hak, yakni mendahulukan hak orang sebelum hak kita. Kalaupun terkorban hak kita demi untuk memenuhi hak orang, itu adalah perbuatan ihsan. Seperti apa? Seperti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan oleh Allah pilihan. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah bercerita tentang satu ayat yang Allah menurunkan ayat untuk memberikan pilihan kepada Nabi, dua pilihan. Apakah dua pilihan itu? Yang pertama adalah pilihan menghukum kepada orang yang membunuh kepada Sayyidina Hamzah. Yang kedua, memaafkan. Dalam peperangan Uhud, setelah Nabi tengok macam mana jasad Sayyidina Hamzah dibelah dadanya dan jantung terkeluar daripada tempatnya, itu keadaan adalah amat menyakitkan perasaan dan hati baginda Rasulullah. Lalu baginda bersabda, aku akan balas orang yang berbuat seperti ini dengan 70 orang daripada mereka. Datang teguran dari Allah Subhanahu wa taala memperbetulkan sikap. Kata Allah di dalam Al-Quran, fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Kalau kamu nak hukum, nak balas tindakan mereka yang melampau batas itu, hukumlah sesuai dengan mereka punya perbuatan.
Wala in sabartum, tapi kalau kamu bersabar, maka yang demikian itu lebih baik bagi mereka orang yang bersabar. Bersabarlah kamu, kata Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Rasulullah. Nabi bersabda, wallahi asbir, dan demi Allah saya bersabar. Sehingga kesabaran Nabi itu diterjemahkan orang yang berbuat begitu kepada Sayyidina Hamzah ketika datang masuk kepada agama Islam, diterima Islamnya oleh Nabi SAW. Siapa yang bunuh Sayyidina Hamzah? Wahsy. Wahsy masuk Islam, diterima oleh Rasulullah. Siapa yang belah dada Sayyidina Hamzah? Hindun, istri Abu Sufyan, datang memeluk kepada agama Islam, diterima oleh Nabi SAW. Dan di dalam hal ini, sikap adil dan ihsan, sentiasa ihsan berada di atas, dan ihsan sentiasa berada di atas sifat adil. Hanya orang yang berada dalam peringkat ihsan mesti melalui terlebih dahulu sifat adil. Apakah itu adil? Kita beri hak orang, macam mana kita menuntut kita punya hak. Kita tuntut kita punya hak, kita beri hak orang, itu adil. Tapi mengorbankan hak kita dengan memberikan hak orang, itu ihsan. Dan itu adalah lebih tinggi, lebih berat bagi seseorang, karena seseorang itu selalunya adalah mahu menuntut dia punya hak, tapi nak beri hak orang yang kedekut. Oleh karena demikian sentiasa ihsan berada di atas. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah tak suruh innallaha ya'muru bil ihsan wal adli. Kalau ihsan dulu, susah manusia nak sampai kepada ihsan. Allah berfirman dalam Al-Quran, innallaha yuhibbul muhsinin. Allah itu suka kepada orang berbuat ihsan. Ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berihsanlah kamu seperti mana Allah berihsan kepada kamu. Disuruh ihsan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, karena ihsan itu menyerupai sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang banyak dosa, sebesar mana dosanya kepada Allah, diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang bermaksiat dengan rezeki yang Allah beri, masih diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang guna kesehatannya untuk durhaka kepada Allah, tidak dicabut kesehatannya oleh Allah. Digunakan matanya untuk maksiat, tidak dibutakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah itu bagian daripada ihsan? Kalau dituntut adil, habis kan? Masih diberikan oleh Allah. Kenapa Allah berikan? Supaya bila kau nak balik, bila kau nak bertaubat, bila kau nak menginsafi kesalahan kamu, demikian sentiasa diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kemudian wa ita'il qurba, dan memberikan kepada al-qurba, kepada kaum kerabat. Ini yang sentiasa di mana dibaca pada khutbah tu al-Jum'ah. Pada khutbah yang kedua, sentiasa pada penghujungnya akan dikatakan oleh khatib, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Pertama, orang yang meletakkan bacaan ayat itu dalam khutbah yang kedua adalah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Dulunya benda lain yang ada dalam khutbah itu, khutbah yang kedua, diubah oleh Sayyidina Umar bin Abdul Aziz untuk mengingatkan pentingnya tiga perkara ini: adil, ihsan, dan mementingkan kaum kerabat. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'il qurba. Allah menyuruh adil dan ihsan serta memberi kepada kaum kerabat. Wa yanha. Setelah Allah menyuruh, Allah melarang. Apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Al-fahsya, perbuatan keji, wal munkar, dan juga kemungkaran, wal baghi, permusuhan. Dia memberi pengajaran kepadamu agar kamu mengambil pengajaran. Tiga perkara diperintah, tiga perkara dilarang. Yang diperintah adil ihsan, memberikan kepada kaum kerabat. Yang dilarang adalah perbuatan keji, perbuatan mungkar, dan juga permusuhan. Apakah perbuatan keji dan apakah perbuatan mungkar? Kata Syekh di sini mengatakan, perbuatan yang keji itu adalah baik itu merangkumi kepada perbuatan atau lebih kepada perbuatan seperti zina ataupun perbuatan al-bukhl, kebakhilan.
Adapun perbuatan mungkar adalah lebih general, segala perkara yang bercanggah dengan syariah. Setiap perbuatan keji pasti mungkar, tapi tidak semua perbuatan mungkar itu keji. Perbuatan keji adalah perbuatan dosa-dosa yang yang teruk seperti zina. Tapi perbuatan mungkar adalah termasuk dosa kecil, walaupun mungkar, tapi tidak sampai kepada peringkat yang sangat buruk yang disifatkan dengan keji, seperti perbuatan zina, seperti perbuatan homoseksual, dan juga perbuatan-perbuatan yang termasuk dalam golongan dosa-dosa besar. Dan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala perbuatan keji didahulukan karena buruknya perbuatan tersebut, dan mungkar segala jenis kemungkaran secara amnya, wal baghi yaitu adalah perbuatan permusuhan. Perbuatan keji itu menyentuh kepada dosa-dosa yang besar. Perbuatan mungkar secara general, perbuatan permusuhan yang terkait dengan antar manusia, yang boleh menimbulkan permusuhan, kebencian, hasad dengki dan lain sebagainya. Sebab-sebabnya itu termasuk daripada al-baghi, atau dikategorikan perbuatan yang boleh melahirkan permusuhan. Fitnah bahagian daripada al-baghi, ataupun mengadu domba perbuatan daripada al-baghi, sebab boleh melahirkan kepada perkara-perkara permusuhan satu kepada yang lain. Itu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum. Allah bagi nasihat kepada kamu akan 3 perkara yang diperintah dan 3 perkara yang dilarang, la'allakum tadhakkarun, supaya kamu boleh mengambil iktibar. Kita akhiri sampai ayat ini untuk kita balik dengan berbekalkan kepada khususnya ayat yang terakhir. Ayat yang sebelum-sebelumnya kita bahas itu adalah berkenaan dengan hari kiamat, yang itu adalah merupakan hari pembalasan kepada setiap orang daripada amal perbuatannya. Yang terakhir adalah tip untuk kita boleh berbekal di atas muka bumi ini dan terpandu kehidupan kita dengan sifat adil dan sifat ihsan, serta memberikan perhatian kepada ahli keluarga dan menjauhkan diri daripada perbuatan fahsya, keji, mungkar, dan juga perbuatan-perbuatan yang boleh melahirkan kepada permusuhan, perselisihan, pertengkaran, pergaduhan. Itu 3 perkara diperintah dan 3 perkara dilarang oleh Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala termasuk menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang melakukan apa yang diperintah dan menjauhkan diri daripada apa yang dilarang oleh Allah, agar supaya kita tergolong daripada orang-orang yang mengambil iktibar daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Ali, ma aqallal ibar ma aktsaral ibar wa aqallal i'tibar. Alangkah banyaknya contoh-contoh yang boleh diambil pengajaran, alangkah sedikitnya orang yang mengambil pengajaran tersebut. Moga-moga kita termasuk yang sikit tuh mengambil pengajaran daripada Al-Quranul Karim, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Ada yang bertanya? Ayat yang akan datang kita akan bahas ayat yang ke-91, insyaallah, berkenaan dengan memenuhi janji. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha min nafsin la tashfa' ومن دعوة لا يستجاب لها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.